Peminjam marah yang disenarai hitam kerana ada tunggakan pembayaran dinasihat tampil untuk buat pelarasan. Jelas Timbalan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah, pelarasan itu bertujuan bantu mereka keluar daripada senarai hitam berkenaan. Tindakan menyenarai hitam dibuat kepada peminjam yang gagal buat bayaran 3 bulan berturut-turut. Namun, ia bersifat sementara kerana marah mahu mereka tampil buat pelarasan untuk menyelesaikannya.